Assalamualaikum. Selamat malam. Selamat datang ke Sembang Corner episod yang kedua. Minta maaf sebab Sembang Corner ni terlalu lama. Jadi alhamdulillah kita dapat siaran secara langsung sekarang ni di Facebook dan juga YouTube channel TKKR Racing Team. So, untuk apa yang kita nak berbualkan pada malam ini adalah permulaan musim 2024 yang penuh dengan cabaran untuk pasukan TKKR Racing Team pada korang yang mungkin mengikuti perkembangan perlumbaan Asia pada hujung minggu yang lalu kita dapat lihat satu fenomena sebenarnya jadi untuk tanpa membuang masa saya akan memperkenalkan tetamu undangan yang kita bawa khas dari Selangor iaitu Azlan Shah Assalamualaikum Assalamualaikum Sihat bang eh? Lama saya tak jumpa abang sebenarnya Ya yeah. Bila last kita jumpa Yeah. So masa tu saya ada dengar Perbualan abang dengan saya Sebab saya tanya abang, bang, jadi ke bang Pergi buriram kan, masa tu abang cakap Tak tahulah bang, 50-50 Abang pun tak tahu kan, jadi saya Nak bertanya lah kan? Saya nak bertanya Bila abang dapat tahu Pergi ke buriram Arihad uh, saya dapat information untuk fly ke Buriram. So last minute memang minggu yang uh, minggu yang sebelum tu saya memang dah saya dah redah, saya dah macam kita okay, apalah tak tak dapat race ni mungkin rezeki saya kat sini je tahun 2024 ni kan. Tapi Ahad tu bila saya dapat berita untuk fly tu saya rasa dah lah saya cakap alhamdulillah dapat berlumba lagi, masih diberi peluang untuk membuktikan diri yang masih berharga. Berharga bang eh? Berharga. Bang. Uh, saya all is gold Remember all that? Is goal. <laughs> eh? okay. Bang saya nak tanya bang. Saya tahu tahun lepas saya tanya abang. Abang kata 40 nak bersara. Hmm. So tahun ni abang 40. Maknanya penghujung 40 ni memang abang nak buat sesuatu yang Saya betul eh bang saya tahun ni memang target saya untuk jadi juara keseluruhan Asia Road Racing. Ini saya punya saya punya target. Saya nak menafikan teammate saya, saya nak kalahkan dia, saya nak ambil balik title tu dan lepas tu baru saya boleh fikir saya nak retire ke tak. Sebab selagi saya tak dapat champion tu saya tak puas hati. Kenapa? Sebab 2019 saya champion dengan BM. Okey. Okay. And then saya buang masa 3 tahun menggunakan jentera yang kurang kompetitif. Okey. So tahun tahun 2023 saya dapat M, Motor ni yang very competitive dan saya sed, uh, belajar. Saya belajar. So, tahun ni saya dah master, bang. Master, bang? Saya ya? dah master. So, sebelum ni degree lah? Sebelum ni degree. Sebelum ni degree. Saya masih belajar, saya masih faham karakter motor ni semua. Tahun ni saya dah master, bang. Saya memang akan usaha dapatkan kejuaraan tu kembali. Tapi, bang. Saya difahamkan motor yang bang guna jentera 2023. Boleh ha. ke? Eh boleh, apa tak boleh? Boleh bang. Apa je yang tak boleh? Abang bagi kat saya Vespa pun saya boleh buat jadi. <laughs> Dia punya confidence tu memang seronok lah. memang seronok. Tapi bang, tapi tapi nak tahu juga sebenarnya motor ni tahun tu ada masalah ke? Ke lagi better kalau dapat motor baru? Memang lagi better lah. Tapi kita kena bersyukur dan kita kena tengok kita berdiri kat mana. Sebab sekarang abang kena faham. Tim pun tengah struggle tengah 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 goyang ni. So kita ada jentera yang tahun lepas pun jentera tahun lepas pun very competitive. Masih masih relevant. Uh, so abang boleh tengok race itu hari pun saya masih boleh boleh beri saingan even though enjin saya race itu, tu tu hampir-hampir kaput dah. Ah uh, tapi okey lah. Alhamdulillah lah. Baik. Macam mana? Macam mana abang? Yalah. Yang saya nampak lah kan, ada evolusi Azlan ni. Apa yang abang buat menyebabkan? Yalah, kita tahu 2019 abang memang the first champion ASB 1000 apabila hmm. dia diperkenalkan. Dan itu memang tak boleh dinafikan lah. Memang tak ada orang boleh rampas pun sebab memang abang yang mencipta nama first Malaysia yang menang ASB 1000. Hmm. So saya nak tanya macam mana abang kekalkan momentum pada tahun ini sebab abang kata abang dah master. Tahun ni tahun yang saya saya rasa saya begitu energetik lah, Energi sebab saya fokus on saya punya training, training uh, fitness, saya fokus on saya punya uh, strength. Memang saya pegang motor kali ni memang lain macam. Ha. Sebab apa? Abang boleh tanya abang Raja macam ni saya break uh, sampai 21 bar dah. Sebelum ni saya break 17 je dia cakap macam pondan. Uh, sekarang saya bagi dia 21 bar dia balik marah saya. Terlalu ha. tinggi ke? Terlalu terlalu kuat. Terlalu kuat. Mana strength saya tu dah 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 dah, dah makin improve uh, sebabkan saya punya training. So memang uh, tahun ni important lah untuk saya. Jadi abang mengatakan kat sini abang punya fitness semakin baik. Semakin baik. Dan semakin abang baik. punya program fitness tu abang buat tu berjaya. Lah. Berjaya berjaya. Kenapa abang tak buat dulu? Ini soalan yang bagus. Ini soalan yang bagus. Okey, dulu saya jaga fitness saya masa World Championship. bila saya balik daripada World Championship ni saya dah start malas-malas. Saya jaga jaga tak jaga jaga tak jaga. So so badan kat situ macam okey tak okey. so tapi tahun ni saya fokus balik macam mana saya training dekat World Championship. Wow. saya punya training, saya punya training tu macam mana saya buat dekat World Championship, saya training balik. so tahun ni tahun yang saya akan kembalikan ke Azlan Syah macam mana Azlan Syah kat Moto 2 tu, tu saya nak buat balik tahun ni. So sekarang progres itu di mana? Uh, saya rasa ada dalam 45%. Jauh lagi perjalanan. Jauh lagi perjalanan. Jauh lagi. jauh lagi. So abang yakin dengan kenyataan abang ni bahawa ASB 1000 Champion milik abang? Insya-Allah. Tak ada apa yang nafikan kecuali Allah. Oh, Let's go saya brother. Saya suka benda ni bang. Saya suka. Saya, saya percaya penyokong-penyokong abang, peminat-peminat abang pun yakin sebenarnya. Sebab abang saya tengok memang memang orang orang memang orang tunggulah abang punya statement sebenarnya. Tapi saya nak tanya abang satu benda. masa abang berlumba tu. Rival abang siapa? Ui ramai rival. Tapi tahun ni tahun special sikit lah. Rival saya dekat motor tu dah turun jumpa dekat ASB. So tahun ni lagi special. Ha, so rival motor tu Afi Syarin ada. So tambah pula Andi Gilang yang dah semakin uh, the, apa, star in the making. And then kita ada rider Thailand. So memang uh, ASB tahun ni very competitive. Tapi bila kompetitif macam ni lagi seronok bang. Abang akan tengok macam mana show kita orang race kan. Menarik tak menarik. Okey, saya nak tanya, keseronokan apa yang abang cerita tu? Pada kami yang menonton, kami yang menonton adalah keseronokan battle. Tapi saya nak tahu keseronokan apa yang abang rasa? Bila abang battle dengan battle rival tu. Uh, battle bila kita berlumba kita dapat fighting sampai ke last lap tu. Lah. itu yang yang exciting ya bang. Itu yang menariknya. Ah uh. Itu yang bestnya bila kita dapat fight and kita berlawan sampai ke checkered flag tu. Itu menarik. Bukan tinggal jauh-jauh. Ha, itu boring. Ini kita fight sampai akhirnya. Sampai last lap. Ha, itu, itu yang best. Ni, battle ni memang kira kalau kereta door to door. Kalau motor dia panggil orang Sebelah-sebelah ni apa? Uh, side by side lah. Side by side. Itu lagi puas bang? Itu lagi puas. Lagi puas. Tapi kalau race tinggal jauh-jauh pun puas juga. <laughs> Tapi masalahnya DC kompetitif, bang. Okey. Abang tengok top speed semua 300 300, mana nak lari? Tapi abang semua buat cuma cangkuk belakang pun melekat. <laughs> je. Tapi abang cipta satu speed yang laju pada perlumban Alhamdulillah berikut. bang, itu hari kita buat 30 306.9. Macam mana boleh dapat top speed macam tu, bang? Tunduk Saya udang. Saya street stream, street stream. Saya street stream, tunduk udang sikit, jadi <laughs> Sebab kenapa sejak cakap tunduk udang dia masa dia zaman dia berlumba kat Aprit dulu dia suka tunduk udang. So kalau kau nak tahu macam mana tunduk udang tu kau kena cari. Ha so, uh, macam cari. mana rupa tunduk udang tu? Sebab dia boleh nampak bila dia tunduk tu dia boleh nampak orang belakang. <laughs> ha tu skit Azam Shah lah. Ha. ha memang itu. Ni ah okey bang. Saya nak tanya bang. Okey bang. Ketika perlumbaan di sana. Hmm. Abang tahu dah terbalik balik sikit eh abang hmm. tahu dah jentera abang tu yang lama tapi bila abang duduk atas motor masa first race tu apakah yang abang fikirkan pada ketika itu um, selalunya saya memang bila saya dah duduk atas motor bila start race tu saya akan analyze tau analyze apa yang boleh saya buat kalau saya boleh pergi ke kelompok depan atau lead saya akan try lead kalau saya tak mampu nak try lead, saya akan control pace untuk try jaga saya punya tyre and tengok macam mana dia orang punya strategi. So macam Reswa abang tengok tadi, saya control uh, pace saya. Saya if follow dia orang. So 5 lap terakhir tu saya akan buat kerja. Maknanya saya akan cuba untuk pintas satu persatu. Sama juga macam race tu, strategi yang sama. Cuma race tu nasib kurang baik sikitlah bang. Sebab saya punya apa? tayar cair depan memang dah melecet dah tayar and then engine pun overheat and um, tapi tak apalah kita settle kat nombor 5 alhamdulillah itu pun dah terbaik bagi saya sebab apa kita sekarang berada di dalam championship yang betul so kita kena next round ni kita kena try dapatkan 1 1 1 1 every race itu yang abang nak lah itu yang saya target every setiap race one race to saya nak nombor 1 nombor 1 supaya saya punya jurang gap championship tu jauh sikit ha, tapi saya tahu susah tapi inilah saya punya target itu apa yang abang lah ya yep. okey jadi satu penjelasan yang bagus sebab masa race kita hanya melihat dan kalau kita tengok kat ruangan komen orang memberi andaian macam-macam jadi kita dapat sendiri mendengar daripada rider yang memandu jentera tersebut okey bang ASB 1000 Asia Road Racing musim 2024. Apa yang abang nampak impact daripada tahun ini? Uh, impact tahun ni luar biasa bang. Sebab sejujurnya selama saya 21 tahun racing ni tahun ni dia punya kegilaan tu luar biasa. Kegilaan daripada fan, ke kegilaan daripada media punya coverage um, Luar biasa lah. So impact pada tahun ni luar biasa sebab kita dapat tahu dua nama, satu nama besar dengan satu nama yang saya tengah duduk ni eh pun nama besar agak ni. So benda ni yang menjadi perbualan hangat. Tapi inilah dunia perlumbaan bang. So kita layankan aja. let's go. Baik. So jadi abang rasa adakah abang juga penyumbang kepada fenomena ini? Hmm. Abang, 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 rasa abang penyumbang saya, tak kepada fenomena ni? Tak semata-mata pada <laughs> satu benda tu saja. Saya tak rasa benda tu dia, sekadar dia, itu saja. Dia bukan saya tahu. Dia keseluruhan. Saya tak nak saya jadi tersepit. Saya nak semua orang sekali tersepit. Ha, maknanya dengan tim, dengan pasukan, dengan penaja, dengan dengan apa pihak penganjur dan tim benda ni yang menjadikan benda ni hangat tau sekarang ni so ini satu impak yang bagus untuk industri motorsport dekat Malaysia banyak orang start melihat motor uh, racing uh, sponsor pun dapat tengok kita macam mana so ini ini perkara yang baik lah bila abang cakap macam ni saya nak tanya abang dari segi penajaan dari segi apa ni adakah dia akan membuka ruang yang lebih besar saya rasa yes itu abang kena tanya Abang Raja sebab Abang Raja memang lagi bagus daripada bab-bab sponsor ni saya rider saja tau okay. tapi saya rasa ini adalah satu perkara yang bagus ...impak kepada pasukan... ...dan... ...penerja-penerja uh, yang lain juga... ...sebab yelah... ...macam abang tahu kita struggle bang... ...team kita okay, tahun okay. ni... ...tapi bila adanya fenomena macam ni... Uh -huh. ...membantu juga team kita dapat spotlight... ...membantu okay. juga saya... ...yang tengah struggle ni... ...pergi racing tak ada gaji ni semua... ...ini juga membantu... ...bagi orang nampak betapa susahnya kita ni sekarang ni... ...tapi Alhamdulillah... Uh, ...rezeki tu... ...ya abang tahu kita... Kita tak pergi race, sepatutnya tak pergi race. Kita tak akan race tahun ni. Saya pun dapat tahu. Last minute, hari Ahad. Kita fly. And then, kita pergi Buriram, kita on top daripada pre-season test sampai ke qualifying je. Kita, Abang Raja suruh saya uh, relax. Kenapa? Saya nak tanya, kenapa dia suruh relax? Padahal dah suruh push, buat push-push satu. Kenapa? Sebab dia tak bagi saya keluar Saya nak keluar dia tahan Nanti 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 Bagi dia semua keluar Lepas tu bila semua dah keluar Saya sorang-sorang atas track Saya jadi kelang-kabut Lepas tu saya tak ada time Salah dia ha? Salah dia Salah dia, Salah dia Saya bawa motor rushing bos oh, So tak ada time Tapi tak apalah So abang boleh nampak Minggu tu memang kita on form lah Ada sebab ke sebenarnya? Saya pun tak sangka yang saya on form Tak saya nak tanya Saya nak tanya ha. Ada sebab ke? tindakan Abang Raja buat begitu itu mungkin strategi dia okay. so kita sebab memang setiap pasukan mesti ada strategi macam-macam okay. nak tunggu nak keluar qualifying tunggu orang ke lepaskan orang lain okay. dulu so itu team punya strategi lah okay. so tapi minggu yang Abang tengok memang team kita on form kurang baik teammate saya je lah engine okay. dia meletup dua kali and then dia pinjam engine orang and then dia engine slow sikit saya suruh no ayang dia anda tori Seronok betul. Oh, satu tahun dia tinggalkan aku jauh-jauh, macam tak ada hari besok. Oh, itu hari dapat pergi foto sebelah dia. Ha, padan muka kau. Oh, padan muka kau dapat enjin slow. Okey, pada korang yang yang mungkin baru melihat Inilah karakter Azlan yang sebenar. Dia sebenarnya nampak dia, dia serial tapi dia sebenarnya penuh dengan uh, suka membuatkan orang Ketawa lah sebenarnya. Ini karakter Azlan lah yang tak. saya kenal dia lah daripada tahun 2019. So bang, untuk sebelum kita tengok apa komen orang ni, saya nak tanya abang lah. Apa yang abang harapkan untuk Zuhai? Saya harapkan untuk Zuhai, tim dapat pergi ke Zuhai tim dapat support uh, BMW Motorrad dapat enjin baru supaya enjin saya le lebih laju di laluan lurus saya boleh pergi race saya boleh menang lagi dekat Zuhai and sponsor dapat pandang kami support kami saya ada gaji insyaallah bos amin <coughs> bang tang gaji tu saya seronok nak tanya uh. walaupun pun abang tetap juga dengan impian abang kan Betul. Im, impian saya Nakkan title tu Gaji title. tu Gaji lah Tapi Ga abang faham situasi sekarang ni pasukan faham. Saya tapi faham Sasi. Tapi abang tetap juga dengan Saya tetap akan kejarkan champion ni Sebab saya tahu Sebab Tahun lepas Tahun yang saya belajar Dan saya tengok teammate saya tinggalkan saya jauh-jauh Berkampung-kampung Tahun ni Saya takkan bagi dia tinggalkan saya jauh-jauh Sebab saya saya akan pastikan Dia akan berada dekat je dengan saya Kalau dia kat depan Saya mesti kat sebelah dia Bukan belakang man. Eh tak ada. Sebelah? Tak ada. Fuh, nampak. Saya mesti kat sebelah dia. Ini semangat pelumba Malaysia, guys. Ini semangat pelumba Malaysia. Pelangat semangat yang patut ada. Bayangkan umur 40, dia kata gold is... Apa? All is gold. All is gold. And sometimes uh, uh, body is... Uh, apa? Macam mana bahasa buat itu? kadang kita sudah tua body sudah ni tapi abang menunjukkan prestasi yang sangat ya, bila kita, memang betul bila kita meningkat uh, usia ni badan kita ni akan slowly akan lemah tapi kalau kita menjaga kita punya stamina physical body kita akan strong abang saya akan pastikan yang abang tengok saya tahun ni yang saya performance saya berbeza daripada tahun-tahun sebelum Oh. Saya sangat suka statement ni dan saya juga nak ajak penonton-penonton di luar sana dan penyokong-penyokong Azlan dan juga pasukan TKR Racing terus support Azlan. Okey bang, saya nak tanya bang. Okay. Abang tu tak baju yang abang pakai ni? Abang rasa selesa tak? Selesa sangat bang. Memang best. Saya suka. Terima kasih bos. So bang, abang tu tak berapa harga dia? RM89.90 uh, Betul? Untuk hari ini Untuk hari ya, ni ini sahaja Kalau siapa oh. sekarang ni beli Dekat dalam ruangan komen tu apa semua tu Dia dapat 89 Kalau ikut harga dia 99 Guys Tanpa korang Tak adalah kita dekat Buri Ramitwari So guys support lah TKKR Supaya saya dapat pergi ke China 5 minggu dari sekarang ni Okay guys Tanpa korang Siapalah kita Let's go support TKKR RM89.90 Nice Hai selamat datang Untuk sesi segmen yang kedua Sembang Corner Terima kasih kepada korang yang masih lagi tanpa jemu untuk menonton live ini. So kali ini uh, kita dapat lihat uh, lebih banyak lagi uh, ilmu pengetahuan yang kita dapat daripada pelumba-pelumba yang ada dalam pasukan TKR. So kali ini tanpa membuangkan masa kita nak jemput tetamu yang tak sepatutnya kita tak ajak dia. Kita kena ajak dia. Sebab apa? Dia adalah orang yang Paling penting dalam pasukan TKKR Racing Team Selamat datang kepada Bos Bobby Farid Apa khabar Bos? Baik-baik Alhamdulillah Lama kita tak jumpa Eh itulah pasal Siap kan? Eh? Ya Alhamdulillah okay. Bos, mm -hmm. saya nak terus tanya satu soalan Ya yeah, terus Apa sebenarnya yang berlaku Bos? Bila mana, uh, first saya tengok Bos buat posting kita kemungkinan tidak akan berlumba di asal racing hmm. Lepas tu saya tengok senyap Kemudian bos ada letak lagi sejarah Kita dulu pernah ada Kita pernah ini Kita pernah itu Lepas tu lama bos senyap Tiba-tiba pasukan sampai dah tiba -tiba. Apa sebenarnya yang berlaku? Adakah itu gimmick? Ataupun uh, kita nak tahu bos Dia Saya memang konsisten cakap kita tak bergiah tahun ni Memang uh, Saya banyak uh, Banyak bincang dengan Raja dan uh, pada saat-saat akhir tu dia ada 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 banyak benda yang berlaku lah. First saya tanya dengan Raja dengan dengan Fauzi, total bajet yang kita perlukan untuk pergi ni macam mana? Berapa total So dia orang keluarkan satu figure and saya tengok figure tu saya cakap, "Ish, ini kalau ada bantuan sikit-sikit ni kan, sana sikit, sini sikit kan, mungkin boleh diusahakan." Tapi sampai hari Jumaat kita uh, masih gagal untuk dapat duit tiket kapal terbang hari <laughs> Jumaat. So cakap dengan raja je, cakap rasanya macam gagal lah kan. Legislation dah okey, uh, transport dah okey, uh, hotel alhamdulillah kan. Transport dekat Thailand pun settle. Sekarang ni duit tiket je kapal terbang tak ada ni. Macam mana nak buat ah? Uh, rasanya dah habis pusing kan lah ni rasanya macam tak pergi lah so hari Sabtu uh, hari yang menarik ya lah, kan uh, menarik ada sedikit pergerakan apa ni dekat uh, kita punya Shopee uh, ada sale masuk lah kan so tengok kekurangan untuk tiket ni nampak macam uh, kena pakai akaun papa and mama lagi kan? jadi kita okey lah kita gamble lah kan kita cari duit tiket kawasan bang tu jadi sebab tu yang LAN dapat tahu Yahad tu Hmm. Uh, so basically sebab kita tak ada buat persediaan apa-apa kan. Ah uh, cumanya uh, semangat crew lah yang buat pedok kan uh, stiker awal dia orang dah prepare benda ni awal-awal dia kata bos ni kadang-kadang bukan betul sangat kan. Kadang-kadang sampai last minute kan dia buat jadi haram kita tak ada satu benda yang kita prepare jadi preparation yang kita buat ialah kosmetik lah. Hmm. Uh, so lain-lain tu semua barang uh, barang yang dah berada dekat dalam kontena yang bocor tu uh, apa yang kita balik dari daripada last round ERC uh, uh, benda yang sama patah balik bagi Catalan kan tak ada apa-apa yang kita buat tak jadi ada, tak ada benda baru yang ditambah tak ada benda baru yang ditambah kecuali motor uh, apa ni dua-dua uh, motor tu kita servis baliklah dekat Malaysia eh kan. Uh, kru 1000 yang buat Kerja-kerja uh, tu semua uh, Semuanya dibuat di Malaysia di tangan-tangan budak-budak kita kan, Tak ada uh, tangan-tangan orang lain yang buat uh, Dan Itulah Nak ikutkan kita pergi ni Tanpa Kata orang tu nak menang tu jauh sekali lah Saya terang-terang cakap Saya memang tak confident langsung dengan lang sebenarnya kan. Sebab tu bila kita cerita pasal Asia tahun ni so, Bila saya tanya Raja Raider macam mana Siapa lagi orang tua tu lah saya cakap dengan dia boleh lagi ke orang tua ni Jawapan saya kepada raja kan mm -hmm. Eh bro tapi aku nampak dia Pergi fitness lah Cakap eh aku kenal Azlan ni dah lama Setakat dia pergi buat fitness ambil gambar Letak dalam Instagram sekali Lepas tu dia tak buat dah Itulah <minimum> <tonsowania> <Tidak> sekali Kan <tons shell> ah, Jadi uh, Tapi raja convince aku cakap Dia kata ish tapi sekali ni lain lah bro Aku nampak dia kan uh, Nampak macam semangat dia lain macam Okey lah ya. Pergilah. Dan sampai ke start pre-season tu apabila time tu keluar, saya ingat transponder rosak tau. Tak mungkin laju macam ni Lan Oh uh, itu, itu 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 persepsi bos. Persepsi saya memang saya rasa memang 36 time dia 362 364 a uh, itu Azlan punya timing dekat dekat Buriram bukannya 35 awal macam tu kan eh, lepas tu pun buat kali pertamanya LAN dia tak dia tak perlu ambil masa yang lama untuk keluar mm. time kan kita baru siap-siap nak tengok live tengok eh dah keluar time ha terlalu cepat lah dia punya. benda yang benda yang sangat berbeza lah dengan apa Azlan yang kita kenal sebelum ni kan jadi cakap wish lain like, macam ni jadi mana bos dia tak menipu lah untuk pergi buat fitness tu oh? rasanya dia tak menipu lah sebab benda tu memang membantu Sampai ya tapi rasa saya pun tak banyak oh dia baru tak berapa banyak lagi lah. sebab tu sebab tu uh, tengok semangat dia boleh cakap tadi uh, berapa persen kan dia kata 40% mm -hmm. bermakna dia tahu yang dia boleh buat lagi bagus lagi bagus lagi bagus lagi bagus wow. kalau dia kuatkan lagi strength dia kan Betul. sebab dalam dunia superbike ni dalam motor ni strength is very important lah yeah. okey strength of your body is very important you have to be very very strong to handle the beast yeah. kan kalau kau tak strong hmm susah susah hmm. Okay. kita lihat sebelum tahun-tahun ni kita dapat lihat TKKR paling kurang mm. mesti tiga kategori. Betul. Paling kurang mm. dan pernah satu tahun tu kalau tak silap saya mm. 150, 250, 600, 1000 mm. sekali. Yeah. Kan? Hmm. Kenapa tak bawa sekali tim uh, Underbone boss? Uh, dia ada dua jawapan lah Jawapan belagak dia Sebab kita orang dah menang banyak kali Dah bosan lah menang Underbone ni tu soalan sombong dia lah okay. 250 pun kita bertahun-tahun jadi tim Yamaha paling baik dekat 250 bosan lah, kita tim Yamaha paling baik uh, dengan Ray ratu eh. berapa tahun kita duduk dekat 250 uh, top 5 podium uh, there and there on 250 walaupun kita uh, uh, jentera ni kalau dibandingkan dengan factory jauh beza And uh, tu jawapan melagak dia lah okay. jawapan sebenarnya <laughs> adalah sebabkan kita tak ada bajet Uh, that's why kita pergi satu kategori je lah Tapi uh. sebenarnya Kalau ada budget di masa akan datang oh yes, Mesti Tetap hantar? Tetap Tetap Sebab sebab benda ni adalah peluang seat Untuk rider Malaysia ada mileage Dekat kejohanan-kejohanan yang besar Kan? Okay. So So ramai orang salah faham Pasal TKK Kita punya misi ni adalah untuk sediakan seat Untuk uh, Malaysian riders Okay, okay? Sebab seat untuk Malaysia Riders ni sangat-sangat penting uh, Sebab tu kalau tim mana masuk pun Kita sepatut, sepatutnya jadi rasa Lebih bersyukur lah kan, lebih ramai uh, Tim Malaysia masuk, Rider Malaysia masuk Ada platform yang uh, yang, yang ada, jadi peluang ni lebih banyak uh, That's why kita uh, Kita lebih uh, Kalau boleh kita nak semua kategori Ada tempat untuk pelumuh Malaysia uh, Bersaing di peringkat Asia sebagai mileage dia. Okay, mm -hmm. so Kita patah balik tadi dekat ASB Bos cakap tadi, pakai enjin tahun lepas, mm -hmm. motor pun tahun lepas, mm -hmm. result pun bos dah cakap dah tak expect. Memang tak, tak expect. Okey, mm -hmm. tapi saya nak tanya bos, ketika mana perlombaan race 1 bermula, mm -hmm. apakah yang terdetik di pemikiran bos dan hati bos pada ketika itu? Secara jujurnya, mungkin mungkin orang nak tahu. Terdetik. Secara -se -se jujurnya, apabila Lan buat timing, first timing dia dekat pre-season, mm -hmm. saya dah kata dah ini, ini boleh menang eh saya saya cakap terang-terang sekarang ini boleh menang ni uh, tapi dalam daripada hari pre-season tu sampai ke hari race tu kita ada uh, saya ada banyak bincang dengan Raja lah, uh, kerisauan kita pasal miles engine <laughs> miles engine land tu, kan uh, jadi miles engine land ni dah dah dah, dah terlalu banyak jadi uh, memang kita bincang uh, kita nak kurangkan apa ni kita punya mileage waktu pre-season uh, waktu free practice dan waktu qualify okay. uh, that's why uh, ada macam uh, raja <tuh> dia tak bagi lan keluar awal <tuh> kan sebab dia kita tahu lan akan fight okay? so bila lan akan fight dia akan wear and tear engine tu risiko dia akan jadi lebih tinggi so that's why waktu qualify memang uh, taktik ni kita memang tak kejar untuk faster lah at that at that uh, at that time supaya kita nak save engine lan tu kita tahu this is very critical dan kita tak boleh nak uh, ambil mudah uh, pasal miles engine kita kena uh, bincang pasal taktikal ni cukup-cukup semaksima mungkin lah alhamdulillah Percaturan tu menjadi uh, di Raiswanlah. Wah. Wow. Hmm. Saya tertarik dengan bos cakap tadi pasal miles engine. Hmm. Engine ni ada miles yang yang Of course, of course. Berapa? Berapa bagi uh, dia? Macam BMW uh, dia bagi kalau tak silap saya 2000 ke 4000 km saya tak sure tapi dia ada kilometer range dia lah. Oh. Uh, on race engine, uh, race build engine yang kita dapat ni uh, dia ada mileage dia dan uh, dalam dalam pada waktu mileage itu uh, engine ni under warranty. Kan? Ya, nah, itu yang bestnya apabila kita dapat apa ni uh, uh, apa ni uh, enjin ataupun motor yang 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 ada benda-benda macam ni kan uh, kita rasa lebih Kata tu adil lah untuk bersaing Dengan tim-tim besar yang lain Dekat Asia ni hmm. Kalau kita tak ada benda-benda macam tu Agak susah lah oh, Satu hmm. explanation yang Yang Tak terjangka untuk ha. saya mendengar sebab Yelah kita sebagai penonton selama ini Kita hanya nampak oh sepatutnya kena macam ni Sepatutnya Aha. kena dapat engine power Sepatutnya kena macam ni tapi Di sebaliknya kita tak tahu pun Apa yang berlaku dan apa strategi Yang pasukan telah ada kan So saya nak bacalah komen yang ada dekat dalam ni kan uh, Kita nak tengok lah komen-komen yang, yang, yang menarik Okay bos Antara yang best ni dia tanya Bajet TKR dah banyak beralih ke Perak FC ke? Haa ah. <laughs> <laughs> Rasanya semua orang tahu kot uh, Apabila uh, Ya apa ni nak cerita pasal bola ni uh, disebabkan first involvement disebabkan kesian lah eh? Huh? uh, XYX tengok keadaan pemain-pemain perak yang tak bergaji yang apa ni buat rayuan apa ni uh, untuk selamatkan bola sepak negeri Perak dan kebetulan chairman kita uh, Datuk Seri Azim memang orang Perak jadi sentimen untuk bantu Perak tu sangat tinggi dan apabila idea tu sampai waktu dia sampai je dekat saya saya dah tahu dah cakap oh ini akan ganggu TJR first thing, benda yang benda yang saya akan uh, saya fikirkan pada waktu itu ialah uh, nak setuju ataupun tak setuju untuk bola sepak ni uh, tapi uh, uh, disebabkan situasi pada waktu itu uh, dengan uh, kita pun tak eh uh, tak dive into football punya business kan uh, jadi apabila kita dive into football business dia punya bagus dia compare dengan sukan motorsport ni fan-fan bola sepak ni dia lebih apa ni kata orang tu uh, ringan untuk support team hmm. dia orang uh, dia orang ni ringan uh, macam Perak punya fans kan apabila kita jual merchandise apabila kita pasarkan produk kali uh, komunikasi kita dia orang support uh, jadi dari situ percayaan kita rasa okeylah bolehlah kita masuk dalam bola dan apabila ruling tahun ini bola sepak kita perlu ada empat tim uh, secara otomatiknya bajet untuk bola sepak ni naik ke 5 to 6 million a year. So hmm. at that time apa yang option yang kita ada ialah uh, ialah untuk sebab TKKR dah menang segala-galanya. Okey. Okey. Uh, juara Asia dua kali, juara Underbone tiga kali, kita dah bertahun-tahun berada di dalam industri dan kita masih lagi gagal untuk monetize the team mm. ataupun mendapat support daripada penaja ataupun apa pun sangat-sangat susah. Yeah. Jadi at that time uh, rasanya saya buat tindakan yang tepat untuk uh, untuk fokus kepada bola sepak. Jadi uh, TGG diberi tugas untuk berdiri atas kaki sendiri uh, secara sebenarnya pada tahun lepas lagi kita dah tahu dah keputusan ni. Uh, saya ambil ah, cabaran tu tanpa mematahkan semangat. Tanpa mematahkan semangat. Dengan harapan bendera Malaysia berkibar di Ya, yeah, feeling dia lain. <laughs> feeling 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 uh, bawa lagu negaraku dekat dekat tanah asing ni feeling dia lah. Wow. Sebab dia usaha kita kan. Uh, se dengan sejarah kehidupan saya sendiri uh, untuk saya sebagai sebagai seorang yang bernama macam ni yang yang orang kenal saya Uh, untuk dapat bawa Nama negara aku Dekat scene motorsport ni Bagi saya Is satu achievement yang uh, Sangat-sangat Membanggakan lah saya Wow Walaupun benda tu Tak datang hasil pun Tapi uish, Bangga dia lain lah Wow uh, So saya yeah. Saya sangat Tertarik dengan Statement Yang bos Bagi tahu ni So mm -hmm. saya rasa Benda ni juga Sebenarnya memberi uh, Satu uh, ialah satu tanggapan mengubah tanggapan orang hmm. Uh, sebenarnya TKKR ni dia bukan seperti apa yang kita lihat dalam social media oh, bila, bila, <laughs> ah, sebab sebab bila saya duduk berjumpa dengan bos ni bila saya bertanya soalan macam ni saya dapat lihat dan saya dapat rasakan yang apa yang bos cakap ni adalah memang datang daripada diri bos Betul uh, lah bos selalu tulis kat dalam posting Bos kata hmm. datang jumpa dulu Kita cerita dulu Baru tahu saya ni dekat mana Jadi saya nampak bos ni dekat mana Oh ya yeah. <laughs> Ini ini apa yang saya saya dapat rasakan lah So Okay Sebelum kita pergi lebih lanjut lagi hmm. Kita nak berhenti dulu Untuk segmen yang ketiga Yang lebih lagi Banyak info yang korang akan dapat Tapi sebelum tu Untuk korang dapatkan baju yang Macam mana Azlan pakai Macam mana bos pakai sekarang ni Ianya berharga RM89 sekarang ini Di ruangan komen Korang boleh klik ataupun scan QR Code Untuk dapatkan baju ini Bila korang membeli merchandise ini Dengan harapan kita dapat melihat TKKR sentip di Zuhai round 2 nanti Kita berehat sekejap Bos untuk kasih, commercial break So pada korang yang mungkin tertanya-tanya macam mana nak beli baju ni kan? Baju ni kau scan QR code yang ada pada ruangan komen tu. Lepas tu kat skrin kau orang tu hanya RM89 dalam live ni saja. Lepas habis live ni kau takkan dapat harga RM89 early bird. Kenapa kau orang patut beli baju ni? Dekat sinilah kita dapat membantu pasukan TKR Racing Team untuk berlumba di Zuhai dengan harapan mereka dapat mengibarkan jalur gemilang di sana. Dan saya dapat dengar lagu negaraku. So saya nak tanya bos, pelumbaan Asia Road Racing mm -hmm. tahun 2024 ni menjadi tumpuan yang <laughs> ya, saya tak tahu dia tiba-tiba dia datang banyak. Ya mm -hmm. semua orang tahu pun benda tu. Tapi saya nak tanya bos, ini mm -hmm. ada dah satu petanding yang bagus? Uh... Sangat bagus lah sebenarnya uh, Sebab kalau kita tengok Komen-komen uh, di sosial media kan uh, Dalam sukan motorsport ni Dia ada peminat-peminat baru yang hadir apabila peminat-peminat baru ni yang hadir Dia invite lagi peminat-peminat yang sebelum ini Tidak tahu pun tentang uh, industri sukan uh, bermotor ni Dan uh, benda yang sangat positif lah bagi saya positif. Hmm So perkembangan yang, yang bagus lah Yang bagus lah So Adakah ianya akan membuka ruang hmm. Untuk Potensial Penaja Adakah uh, benda tu Adakah benda tu boleh berlaku Tapi sebenarnya benda-benda macam ni Dah pernah berlaku dah sebelum ni Apabila kita pergi ke World Championship Dengan Kasma Daniel Rasa saya hype uh, Kita bawa pelumba ke World Championship ni Lebih besar lah sebab uh, dan hype kita bawa pelumba ke Spanish Championship sepatutnya lebih besar lah. mm -hmm. dan uh, dengan kejayaan-kejayaan yang kita dapat di World Championship dan di Spanish CEB pun, kita masih lagi susah untuk dapat penaja, sebab bagi saya dia bukan masalah hebat, eh? hal sebenarnya sukan ni, suka ni uh, penaja uh, dalam sukan motorsport ni, dia masih lagi uh, kata orang tu pendapat saya lah, pendapat saya dia masih lagi terlalu kecil, skop dia terlalu kecil dan uh, pulangan daripada penajaan itu pula tidak berapa jelas dan kita tak boleh nak salahkan motorsport je bola pun sama penajaan apabila orang taja 5 juta apa dia dapat balik what is the return kan so uh, dalam dalam benda-benda macam ni ianya lebih kepada bagaimana sukan ini dapat menarik lebih banyak eyeball untuk melihat sukan inilah sebenarnya kan uh, kalau ianya dapat membantu Secara uh, Generalnya uh, Dia akan membuka Lebih banyak mata Penaja-penaja uh, kan? uh, Untuk uh, menaja Dalam sukan uh, Pemotoran ni. Saya tertarik dengan hmm. Jawapan yang keluar pada bos hmm. Okey Masa ketika bos pergi ke CV Pasukan hmm. TKR pergi ke uh, Motor 2 CV ni semua hmm. ni Bos membawa Jenama syarikat bos Di sana Ya yeah, betul so, Sebagai seorang CEO hmm. Yang memasarkan jenama mm. tu di sana. Mm -hmm. Apa yang bos nak? Uh, dia dia sebenarnya waktu tu memang tak relevan lah sebab sebab kita adalah syarikat teleko, telekomunikasi. Ah uh, produk kita hanya ada di Malaysia tapi kita nak tahu kita nak bagi tahu orang Malaysia yang kita sebuah syarikat yang membuka peluang kepada ahli-ahli uh, sukan negara untuk membawa nama negara ke peringkat yang lebih tinggi dan benda ini adalah uh, benda biasa dalam sukan dan kalau kita tengok dalam sukan pemotoran uh, sup, dia punya aras paling tinggi dia adalah di world championship di MotoGP mm -hmm. uh, that is the kata orang tu cream of the cream of the sports lah kan mm -hmm. contohnya macam atlet ke olympic okay. kalau bola di Piala Dunia dan kita tahu MotoGP adalah uh, sukan kedua paling ramai sekali peminat kat dunia selepas okay. Formula 1 eh? ya okay dan sukan yang unggul memerlukan uh, tahap profesional yang sangat tinggi mm -hmm. uh, teknikal yang sangat tinggi dan sebagainya dan ianya dapat membuka banyak mata negara luar tentang negara kita where this team come from where is this rider come from Kan dengan harapan ia akan merancakkan lagi industri uh, pemotoran ataupun benda-benda uh, yang berkait rapat dengan sukan itulah I see hmm. jadi apa yang tindakan sekarang pasukan buat adalah menjual menjendas macam kita tengok sebelum ni Macam awak cakap mm -hmm, tadi mm -hmm. uh, Penjualan merchandise Membantu untuk pasukan Dapat pergi ke Buriram mm -hmm. Adakah dengan penjualan Adakah dengan penjualan produk Yang lebih baru mm -hmm. Yang keluaran-keluaran merchandise baru ni Juga akan membantu Untuk pasukan pergi ke Zuhais kan uh, Sebab benda ni tak ada benchmark kan okay. Tak ada lagi pasukan-pasukan yang berjaya Uh, jual barang untuk pergi race ni. Okay. Jadi uh, nak kata uh, adakah ini adalah tindakan yang betul? Kita kita rasakan ini adalah tindakan yang apa yang boleh kita buat setakat inilah. Kan kita tengok uh, ad, apakah possibility kita untuk jual 2000 bel baju ni. Kita target nak jual baju ni 2000 kan untuk ke Zuhai so dengan 2000 lah sebab kita dah kira bajet kita kan uh, enjin baru macam mana dengan disc brake nya dengan barang-barang untuk 1000 uh, lepas tu kita nak kena cari rider replacement lagi uh, sebab Marcus tak dapat nak join dia masuk EWC uh, dan uh, kita dah kira, -kira bajet dia okay lah kalau kita dapat uh, niaga sikit kan uh, buat masa sekarang ni target jual baju ni 2000 lah, eh lah sebelum 9000 bulan buat saya tengok almost impossible lah mm -hmm. untuk kita achieve amount tu tapi kita cuba sebaik mungkin lah Dengan harapan peminat-pinat dan penyokong-penyokong dapat membantu lah Ya betul, kalau tak dapat besok kita servis sehingga lama, tukar minyak hitam, kan? jalan Tetap fight Doa je banyak-banyak kan, doa sikit banyak kan, minta lagi dua race ni kan, kau penyambung balik ke apa ke kan mana tahu ada rezeki insyaallah ha, macam mana pun kita fight. So, kalau ikutkan ni sebenarnya kurang lagi 3 minggu kan daripada sekarang kan untuk untuk yeah, perlumbaan tersebut. Ya yeah, dia yang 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 bestnya malam selepas kita menang hari Sabtu. Mhm. Mm ah uh, Rapido call saya. Rapido merupakan sponsor kepada TKKR Racing Team uh, di Cup Brake. Okay. So mungkin uh, Jeff uh, orang yang dekat Rapido tu rasa sangat terharu dengan posting kami mm -hmm. yang kami ni susah payah uh, dia terus kata boss Uh, I think Rapido akan bayar flight tiket dengan hotel untuk TKKL untuk ke China kata uh, this is what we can help. Saya saya sampai cakap ya betul Jeff. Cakap betul demi Malaysia. You wow. see you see benda-benda uh, macam ni kadang-kadang kita tak kita kita tak, tak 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 expect but but for a company like Rapido yang kita tahu uh, market dia hanya di Malaysia kan uh, tapi dia terharu dengan dengan apa yang kami buat kami pergi sana dengan segala, segala kekurangan dan kita menang dengan Azlan Shah uh, dengan Andi Farid. Ya yeah, Andi Farid ni bukannya pelumba yang calang-calang eh. Andi Farid merupakan pelumba yang berlumba di World Championship selama 2 ke 3 tahun. Saya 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 tak pasti tapi rasanya 2 3 tahunlah. Andi Farid bersama dengan Honda Honda Asia. Pelumba yang sangat sangat bagus. Dan uh, untuk Lan menang dengan Andi Farid tu merupakan satu perkara yang bagi saya mengujakan lah eh Dan dia mengujakan ramai peminat-peminat sukan pemotoran uh, Yang memang tahu bagaimana Andi Farid, uh, bagaimana Zakuan Zaidi, bagaimana Hafiz Harin, eh. bagaimana uh, Yuki Kuni eh, uh, Lagi satu lagi seorang tu siapa tu, uh, Nakarin, Cik Nakarin Uh, yang bukannya rider yang kecil-kecil anak mereka ni semua ada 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 pengalaman di uh, di Europe, mm -hmm. di CEV, di World Championship. Azlan menang dengan dia orang. So, benda yang sangat membanggakan bagi orang-orang yang duduk dalam industri. That's why Rapido rasa uh, sangat teruja kan, dia orang settlekan benda tu. Uh, sekarang ni saya tengah cari benda-benda lainlah kan, macam gaji kan. Uh, untuk gaji staff, gaji kru, makan dia orang, uh, transport di sana and then uh, few parts yang kita perlukan untuk untuk pastikan kita tidak uh, lagi diayam-ayamkan. <laughs> uh, kalau dapat barang-barang yang kita dapat tu rasanya kita lebih confident lah untuk dapatkan balik piala belakang tu untuk kita kan tahun ni. Wow. Biar dia stay kat sini je. Saya saya sangat apa yang saya dapat rasakan sekarang ni adalah Semangat Malaysia tu Yang ditunjukkan oleh Rapido mm -hmm. Saya percaya Ada Mungkin orang di luar sana Yang Ingin menjadi seperti Rapido mm -hmm. Membawa semangat Malaysia Membantu rakyat Malaysia mm -hmm. Untuk pergi berlumba di luar sana mm -hmm. Untuk mengibarkan Jalur Gibran Dan melagukan Negaraku di sana Betul. So Bos Apa yang Bos harapkan di perlombaan Zuhain nanti? Harapan setinggi gunung Biasa kalau bos nyanyi ni ada something yang terselindung ni Ay, Susah nak cakap, susah nak cakap Expectation kita ialah apabila kita buat planning tahun lepas Apabila kita dah ada sponsor in line Kita tahu kita akan dapat jentera tahun 2024 Kita tahu kita akan dapat spare engine yang bagus Dengan kelengkapan, dengan motor yang lebih baik dan sebagainya dan uh, memang uh, kalau ikutkan uh, kita sepatutnya dominate race untuk tahun uh, 2024 hmm. ni Dengan apa yang telah kita plan So apabila benda tu tak menjadi seperti yang dirancangkan Dia jadi macam satu cabaran yang perlu kita atasi lah sebenarnya Simple dia ya, kan Kita usahlah selagi boleh kalau tak boleh, besok tak boleh lah ha, Senang, hidup ni kena senang Tapi semangat tak luntur? Semangat tetap tak luntur Wow. Semangat kalau semangat. Kan? Okey. Kita nak janya pada bos. Hmm. Apa yang masa yang ada ni, apa yang bos nak cakap kepada penyokong-penyokong, peminat-peminat TKKR Racing Team mm. yang selama ni tidak pernah putus-putus memberikan semangat, support beli merchandise, uh, apa sahaja tindakan yang diorang buat untuk membantu pasukan TKKR. Uh, saya rasa ini adalah uh, kali pertama eh, uh, pasukan motosikal yang mempunyai uh, fanbase yang macam ni. Uh, kalau kita lihat sejarah-sejarah uh, pasukan-pasukan yang ada sebelum ini, saya rasa ini adalah kali pertama fan-fan uh, ini dibina lah melalui TKKR dan So, obviously cara kita ni dibina mungkin uh, tak mengikut standard buku-buku normal yang orang buat lah, kan. Ramai orang komen... Uh, posting posting di page apa ni official tak macam official eh dan mungkin bahasa-bahasa rempit uh, dan mungkin uh, selalu kata orang tu uh, menyalak. eh uh, but komen-komen ini dia orang kena uh, kena jujur kan apa yang kita menyalak, apa yang kita bising apa yang kita uh, apa yang kita selalu cakap kita tak pernah cakap pasal tim Mozambique uh, Honda tak bagus kita tak pernah cakap tim uh, Yamaha tak bagus. Kita tak pernah cakap rider tu macam tu, macam ni. Dan takkan dengarlah keluar pada mulut saya tentang keburukan rider. Takkan ada. Uh, uh, sebab kita ni... misi dan misi bukan nak bersaing dengan dia orang. No. Kita nak kita nak cuba uh, ubah industri sukan pemotoran ini supaya lebih ramai orang tahu, lebih ramai orang uh, uh, faham tentang sukan ini yang dah ada 30 tahun yang tak berhenti-henti keluarkan rider yang bagus-bagus eh, -bagus, kan, sampai sekarang dan kita kita stop dekat situ je sampai kat situ je kita gagal sampai kat situ je kita gagal dan ada pihak pula dia salahkan rider rider kita tak bagus rider kita tak bagus jadi kita rasa panas tau panas hati tau eh tak boleh lah kan, kau kau salahkan yes. orang yang kau Betul. tak salahkan diri kau sendiri kan so dalam dalam TKKR kalau kalau lihat apabila kita kalah I always blame the team I don't I don't blame the rider ya yeah. ha? kan dulu ada case waktu kat World Championship kan ya motor kita tak bagus Senangnya cerita kenapa motor kita tak bagus kita fan kita ada macam ni je kan unless kita ada fan-fan yang macam ni, yang lagi satu tu mungkin caranya akan lebih berbeza pengurusan kewangan dalam sukan tu penting kan sebab berkali-kali saya cakap kerjaya saya dalam sukan pemotoran bukan untuk cari duit simple Ha, saya datang dengan uh, khidmat yang dikeluarkan oleh syarikat saya ha, yang yang invest kepada sukan ini dan saya mahukan pulangan daripada kenaikan industri itu sendiri. Apabila kenaikan industri itu naik Maksudnya investment kita ni berjaya. Kan? Selama 7 8 tahun kita dah invest lebih 25 juta ringgit dalam sukan ini, kan? Duit duit bukannya duit kerajaan, duit kami, duit kami yang meniaga ni daripada untung kami meniaga kan? Kami keluarkan balik untuk industri. Dan benda benda-benda macam ni yang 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 kita nak fahamkan fan-fan dan fan-fan TKK ni faham bahasa lenggok bahasa yang kita kita bercakap ni. Uh, mungkin kepada orang-orang baru mungkin dia tak faham sebab dia tak ikut cerita ni daripada awal. Ya. Ha, jadi kat situ mungkin ada berlaku pergeseran sikit dan ya. sebagainya kan. Biasalah benda-benda. Cumanya saya nak ingatkan kepada semua fan. Uh, dalam sukan motorsport ni dia bukan macam bola. Dia tak ada semangat negeri, dia tak ada semangat apa kita bawa benda kita bawa sukan ni ke Asia, kita wakil Malaysia. Kita wakil Malaysia, kita bawa benda Malaysia. Kan? Tak kira lah siapa pun, Hafiz ke, kan? Kasma ke, Zakwan ke, Helmy uh, Helmi ke, Azroy ke, kan? Semua pelumba-pelumba apa ni uh, Malaysia ni kebanyakannya kalau dia orang naik podium insya-Allah saya akan ucap tahniah secara personal lah kalau saya ada IG diorang dan sebagainya sebab kita bukan bersaing sama sendiri kita nak sama-sama naik kita kan? nak Malaysia bersaing Malaysia bersaing. di, bersaing. bersaing dengan orang luar betul kita nak tengok dekat MotoGP tu kan rider rider Malaysia ada seorang yang bersaing macam Hafiz dulu kan ha, Hafiz pernah duduk kat Yamaha yeah, yeah. top 10 ya yeah. kan tapi malangnya macam itulah juga tempat dia tu uh, tak dapat tak dapat nak garanti yeah. tempat tempat Hafiz tu tak dapat nak garanti sebab apabila duduk kat Yamaha Factory ni dia ada macam-macam eh. ada orang bawa duit yeah, ada yeah. orang bawa sponsor and yep. Yeah. sampai ke tahap profesional macam ni pelumur-pelumur macam ni patut dapat support lah ok hmm. satu penjelasan yang agak baik daripada bos Bobby kita so the last one mungkin bos nak cakap untuk ucapan kepada penaja-penaja yang bersama dengan bos dan juga penyokong-penyokong dan peminat sikit kan ada apa-apa yang bos nak sampaikan? Uh, itulah saya saya nak nak ucapkan terima kasih banyak. Uh, rasanya malam ni saja lebih 100 eh. 100 orang Lebih-lebih lebih sebenarnya Mungkin tadi ada masalah Sebab ramai yang tanya Takkan view tu sedikit tak bukan, masalah, tak bukan masalah view View habis? ni kita tahu bug lah Okey ni memang bug tapi lah sebenarnya masalah, uh, Orang yang whatsapp kita Untuk beli baju ni Saya rasa Jadi 100 dah, lebih orang dah 100 lebih orang Alhamdulillah Betul, 100 lebih tak, tak pernah terjadi dalam sejarah uh, Kita orang punya speed shop ni okay. uh, Speed shop kita ni adalah Kita punya merchandise store Dekat Shopee mm -hmm. uh, Dan uh, Secara tiba-tiba Alhamdulillah lah Walaupun tak banyak Tapi Uh, sale tu berlaku setiap hari uh -huh. dan uh, untuk malam ni je baju ni banyak yang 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 support terima kasih banyak uh, saya sangat terharu dengan support dia orang ni walaupun skeptikal tapi kita kena terus usaha kan dengan uh, support anda semua mungkin insyaallah kita kita dapat laku yang terbaik lah dekat Zuhai insyaallah kita doa doakanlah walaupun waktu dia TikTok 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 kan okay, insyaallah saya doakan hmm. juga uh, supaya apa yang Berlaku ni Hmm Akan Dipermudahkan Dan Saya percaya Tadi ramai yang kita dapat lihat kat ruangan komen Semua ucap terima kasih Pada Rapido Dan pada korang Korang rasa Siapa orang yang mungkin Boleh membantu Pasukan TKKR Korang tag dia nama dia Mungkin benda tu Salah satu usaha Daripada korang Membantu pasukan ini Dan saya percaya Boss Bobby pun sebenarnya Memang welcome Sesiapa saja yang datang Untuk Uh, bersama-sama mengibarkan kan, kan. dan jadi Bo, saya nak sponsor eh tole tole jeles main joke eh satu benda perkembangan yang baik Jom. peluang yang ada ni dekat ruangan komen korang boleh komen siapa korang rasa boleh membantu tak kisah siapa pun kalau rapido ada semangat malaysia pasti ada syarikat di luar sana yang nampak malaysia untuk malaysia so terima kasih bos Sama -sama. untuk sesi sembang corner yang kedua Aha. ini dan saya harap ada Sembang Corner yang ketiga di masa akan datang untuk... Itulah tadi, kita cerita pasal Sembang Corner ni uh, uh, lambat kan? kan? Ya. Yeah. Tapi sebenarnya kita, kita dah kehilangan seorang kawan baik kita lah kan? Ya yeah, betul. Uh, apabila uh, salah seorang uh, tim media kita yang kawan lama saya, arwah Izzuan Abdul Samad uh, yang banyak merencana perjalanan media TKKR daripada awal sampai ke sekarang telah ting, uh, telah tinggal meninggalkan kita kan? Yeah. Uh, jadi kat situ dia ada terperanjat sikit ada ada iyalah apabila salah satu team member kita dah tak ada uh, semua plan yang kita rancang tu kita terpaksalah uh, tangguhkan dulu ya, sehingga betul. keadaan sesuai betul. dan insyaallah uh, so, kita sedekah fatihahlah dekat dekat arwah Izwan ya, banyak sama -sama. jasa sama-sama sama kita sedekahkan pada arwah abang Izwan mm -hmm. Samad orang yang membantu TKR dari dia. daripada tahun 2016 Sehingga kini mm -hmm. Di belakang tabir um, Al-Fatihah untuk beliau So terima kasih bos okay. Untuk sesi pada malam mm -hmm. ini. InsyaAllah kita time ni. Yap, Kita <laughs> jumpa lagi Di Sembang Kone yang ketiga bersabat. Assalamualaikum Selamat malam Jumpa lagi